E aí Nampaknya hampir dua tahun semenjak kerajaan baru dibentuk, UMNO dan Parti Pribumi Bersatu menunjukkan prestasi yang tidak cemerlang langsung. UMNO ni macam parti yang sudah hilang hala tuju. Macam lalat kena spray dengan shell tox. Dia dah pening. Tak tahu nak terbang mana. Langgar sini, langgar situ. Got no direction whatsoever. Parti Peribumi Bersatu pula, cara mereka main politik, macam mereka ni NGO, bukan parti politik. Banyak akademik. Banyak bercakap. Banyak teori. Tapi dari segi praktik, tidak ada. Cara main politik dengan cara kita mengendalikan NGO beza tau. NGO ni talk shop. Mereka buat seminar, mereka buat simposium, mereka duduk berbincang, buat kertas kerja, membuat cadangan ini, cadangan itu, macam-macam idea. Tapi idea tu mereka tidak laksanakan. Cuma bercerita sahaja. Jadi Parti Peribumi Bersatu ni is more of an NGO than a political party. Saya tak nampak lah. Tiga tahun lagi menjelang PRU 16 Parti Peribumi Bersatu ni boleh berubah. Boleh meningkatkan dia punya prestasi dan juga UMNO. Harapan UMNO ni Anwar Ibrahim ataupun Pakatan Harapan akan membuat kesilapan besar yang akan menyebabkan mereka jatuh. Dan apa mereka jatuh, maka UMNO will be there to take over. So UMNO ni, dia macam dalam apa satu lumba kuda lah. Dia duduk belakang tau. Biar yang kuda depan ni berlari, dia ikut dia je belakang, dia nak potong tak boleh. Dia harap kuda depan potong uh, patah kaki. Bila kuda depan patah kaki, dia orang overtake lah. Ya, yeah? jadi number one. So itulah Amno. Amno is hoping for a miracle. Amno is hoping for the government or the ruling party to make a mistake which will result in them falling and Amno will take over. So tapi kalau ah uh, Pati pemerintah ataupun kerajaan masih kukuh, UMNO tak bolehlah take over. In fact, lagi lama, UMNO lagi lemah. So, UMNO's hope is for the failure of the government. Baik, the government tak fail. Kalau UMNO tak akan ke mana jugalah. So, UMNO has no direction. UMNO got no more stamina. UMNO ni dah letih. So UMNO ni menunggu je lah. Harap-harap maknanya mereka boleh ambil alih melalui satu kesilapan yang dibuat oleh orang lain. Dan parti Peribumi Bersatu ni mereka berharap kalau mereka boleh bercakap di sini, bercakap di situ, buat ha, perjumpaan atau seminar di sana, membuat cadangan atau kertas ke kerja, maka akhirnya rakyat akan Mengundi untuk mereka, tapi dalam the current situation lah, ha, top leadership atau pucuk pimpinan AMNO dan parti Peribumi Bersatu saya tak nampak. Perlu satu ha, rombakan, perlu satu perubahan. The present leadership of both Bersatu and AMNO cannot take the party forward. Cannot, tak boleh. Ha, orang yang saya nampak lah, kalau orang tanya saya, okay lah. Kalau present leadership tak sesuai, present leadership tak mampu, siapa? Dalam keadaan sekarang lah. masa depan saya kira lah. Keadaan sekarang maknanya with what we have now. bergantung kepada apa yang kita ada sekarang. Saya nampak maknanya kalau Johari Gani ambil alih pucuk pimpinan AMNO, the top leadership AMNO, mungkin AMNO boleh ke depan. Tapi kalau yang lain-lain ni, Cannot lah. Baik presiden, timbalan presiden, naik presiden dan sebagainya, saya tak nampak. Johari Gani yang saya tahu, walaupun saya tak kenal tahu dia, personally actually, saya tak pernah jumpa dia personally. Tapi cara dia bergerak dari dulu, dari masa Najib lagi dulu sampai sekarang, saya tengok dia seoranglah yang agresif dan berpotensi untuk bawa UMNO ke hadapan. Kalau kita maintain the current leadership, UMNO's finish. Dan parti Peribumi Bersatu pun samalah. The present leadership ni banyak ni otak NGO bergerak macam NGO. Seorang yang saya nampak orang politik lah yang boleh bawa parti ke depan ialah Hamzah Zainuddin. So if Johari Gani takes over leadership of UMNO Hamzah Zainuddin takes over leadership of Bersatu then Dua parti ni mungkin ada future lah dalam tiga tahun akan datang. So perlu uh, dalam pertandingan uh, parti in the you know party election perlu terbuka kepada darah baru. Walaupun Johari Gani ni bukan orang muda. Hamzah Zainuddin pun bukan orang muda. Tapi boleh dianggap sebagai darah baru lah di dalam leadership parti. So with this two, Hamzah leading Bersatu, Johari Gani leading AMNO dan kita boleh ada confidence. And uh, kita kena faham sesatu parti itu confidence uh, on that party itu bergantung kepada pucuk pimpinan dia the leadership PKA misalnya. PKA ada apa? Dulu uh, PKA parti baru tidak membuktikan kebolehan dia tapi confidence atas Anwar Ibrahim dan mereka confident ha, atas Anwar Ibrahim oleh kerana reformasi. Walaupun idea reformasi itu dipinjam atau dicuri dari Indonesia, tapi idea reformasi itu diterima baik oleh rakyat Malaysia, terutama sekali rakyat Malaysia middle class, rakyat Malaysia profesional dan rakyat Malaysia bukan Melayu. Golongan ini Memang terima ha, idea reformasi dan men menaruh harapan yang reformasi ini ataupun pergerakan reformasi ini akan selamatkan Malaysia. So they supported Anwar because of the idea of reformasi. Walaupun Anwar belum lagi bukti kebolehan dia sebagai perdana menteri dan sebagainya. Eh. Of course dia jadi timbalan perdana menteri masa zaman Mahathir dan Menteri uh, Pertanian, Menteri uh, Pendidikan, Menteri Kewangan dan sebagainya. Tapi it was Mahathir running the country. Anwar sebagai dia mempunyai co-pilot. But Anwar's ideas were well received, well accepted by the rakyat. So that's what's important. And uh, Anwar ni, of course lah, dia, you know, dia expert uh, pidato. He's a, you know, fantastic uh, orator. Uh, he can, uh, you know, he can uh, move you with his words. So Anwar ni pandai main sentimen rakyat. Dan dia tahulah jumpa orang Melayu, dia cakap macam ni, jumpa Orang Cina cakap macam ni, dia jumpa Yahudi, dia cakap macam tu. So, he is very good at moving the crowd. Itu Anwar punya skill. Dan walaupun orang kata, oh Anwar ni, uh, you know, dia pandai bercakap. Ya, yeah, ya, yeah, ya. Yeah. I mean, to be a politician, you perlu pandai bercakap. So, tak salah. Kalau Anwar pandai bercakap, tak salah. Tak perlu kita kutuk dia. Sebab orang politik yang tak pandai bercakap, Kenalah macam misalan ha, orang macam Rafizi Ramli. Orang macam ha, beberapa lagi lah ha, pemimpin PKR. Ha, and then even ha, parti peribumi bersatu. Orang macam katalah Wan Saiful dan sebagainya. Bila dia bercakap tu kita hmm, tak adalah. You know, cara you bercakap ni tak boleh lah maknanya. Nampak yang you tak boleh nak buat apa yang you cakap ni. So perlu confidence. You must build a confidence level. And benda yang you cakap, cara yang you bercakap, penting for confidence building. So Anwar berjaya to build the confidence of the public atas idea dia dan atas benda yang dia cakap, cara dia bercakap. There's nothing wrong. That's called politics. And all good politicians pandai bercakap. Huh? Soekarno pandai bercakap. Marcos pandai bercakap. Okey, pemimpin-pemimpin dunia. Ha? Saddam Hussein ha? pandai bercakap. Semua pemimpin dunia ni, the world lah, international leaders, maknanya semua pandai bercakap. Dan mereka dapat sokongan kerana mereka pandai bercakap. Dan mereka, ha? they, they can feel the sentiments of the rakyat. Tapi bila kita dengar misalan, pemimpin parti pribumi ha mereka bercakap jadi ialah ini macam bercakap kepada ahli NGO lah bukan cakap kepada rakyat so unless you can build the confidence of the rakyat the confidence of the voters macam mana nak dapat sokongan so you know of course Johari Gani tak banyak cakap Hamzah Zainuddin pun tak banyak bercakap tapi kita tahu ha they know what they are doing Ha, dan kita tahu sekiranya mereka memimpin parti mereka mereka tahu ke mana mereka nak bawa parti itu so unless uh, both UMNO dan juga parti Peribu bersatu, Satu unless they properly consider uh, buka parti ni kepada darah baru tidak semestinya darah baru ni orang muda darah baru could be also uh, golongan senior lah dan uh, maknanya Pakatan Harapan dan Anwar Ibrahim akan memerintah sekali lagi PRU16 nanti. Mereka akan memerintah sekali lagi PRU16 bukan kerana rakyat rasa mereka lebih bagus dari orang lain. Tidak. Tidak semesti ha, orang ni rasa yang Pakatan Harapan dan Anwar ni is the best. Yang penting ni mereka rasa yang alternatif kepada Anwar dan Pakatan Harapan iaitu AMNO atau Barisan dan juga uh, ha, Parti Peribumi dan Perikatan ha, are not good enough. Tidak boleh match, ha, tidak boleh tanding dengan Pakatan Harapan. Dia macam ni lah. Dia kata apabila rimau duk kejar kita, kata kita tiga orang dalam hutan kita berjalan tiga orang dalam hutan ha? dalam kita jalan dalam hutan ni maknanya ha? pakatan barisan perikatan kita tiga orang berjalan dalam hutan ni suddenly keluar rimau kejauh kita bila rimau kejauh kita kita larilah seorang kata oi awak ni manusia takkan awak boleh lari lebih laju dari rimau Rimau macam mana pun lebih laju. Jawapan saya, saya tak perlu lebih laju dari rimau. Sebab saya tahu rimau ni laju pada saya. Cuma apa yang saya perlu buat ni, saya kena lebih laju dari yang dua orang lagi ni. Kalau saya boleh lebih laju, lari lebih laju dari dua orang ni cukuplah. Tak perlu saya lebih laju dari rimau. So you don't have to be faster than the tiger. You just need to be faster than the other two people. Biar yang lagi dua ni dia makan rimau, you selamat. So the issue is, I don't have to be the strongest. I don't have to be the fastest. I don't have to be the best. I just need to be better than the other two competitors. So dalam situasi ini, iaitu Anwar Ibrahim, Perdana Menteri dan Pakatan Harapan Kerajaan, mereka tak payah the best, mereka hanya perlu to be better than the other two. Dan dalam situasi sekarang, memang uh, UMNO dan Parti Peribun Bersatu jauh di belakang Pakatan Harapan dalam situasi sekarang walaupun UMNO is barisan nasional parti peribumi bersatu uh, adalah uh, perikatan nasional tapi orang melihat the leader of perikatan is actually bersatu walaupun jumlah kerusi yang dimenangi oleh PAS lebih banyak, tapi dari segi parti structure is not siapa yang memiliki kerusi terbanyak, tapi siapa yang memimpin the coalition in this case UMNO memimpin Koalisi Barisan dan Bersatu memimpin Koalisi uh, Perikatan. Unless menjelang pilihan raya PRU16 ni uh, PAS ni berpisah dengan Parti Peribumi Bersatu. Itu cerita lain. Dalam situasi itu kita ceritalah apabila berlaku, sekira berlaku. Dalam situasi sekarang di mana pilihan raya akan dihadapi oleh Perikatan Nasional iaitu Bersatu dan PAS then I would say uh, the you know the baggage di dalam perikatan is bersatu the baggage uh, di dalam barisan ialah UMNO so in that case by process of elimination by uh, kicking out the weakest maknanya AMNO uh, apa maknanya Anwar Ibrahim dan Pakatan Harapan akan terus memerintah selepas PRU 16. So I hope lah to see maknanya change of leadership both in AMNO and also in uh, Bersatu. Kalau tidak kita boleh rule out lah. As far as AMNO Bersatu is concerned, untuk PRU 16 ni tak payahlah. Kita nak letak harapan yang mereka akan bentuk kerajaan pusat atau mereka akan menang pilihan raya umum. Selepas Tan Sri Lim Kit Siang mengesyorkan PAS menukar kepimpinan Tan Sri Abdul Hadi Awang selaku presiden, hari ini PAS pula menggesa Kit Siang menasihatkan amno menukar kepimpinan parti itu. Setiausaha Agong PAS. Datuk Sri Takiuddin Hassan meminta Kit Siang selaku penasihat DAP menasihatkan AMNO menukar presiden parti itu terlebih dahulu berbanding menyibuk urusan kepemimpinan PAS. Ini kerana katanya cadangan Kit Siang supaya kepemimpinan PAS ditukar susulan kemenangan Datuk Sri Dr Ahmad Samsuri Mokhtar dalam pilihan raya kecil PRK kemaman jauh tersasar dan tidak mempunyai merit. Katanya, Pencapaian PAS di bawah kepemimpinan Abdul Hadi sebagai presiden parti itu adalah yang terbaik berbanding tokoh lain sebelumnya. Justeru, tiada sebab untuk parti itu menukar kepemimpinan parti sebagaimana yang dicadangkan Kit Siang semalam. PAS mengucapkan banyak terima kasih atas ucapan tahniah penasihat DAP, Kit Siang susulan kejayaan besar calon PAS Perikatan Nasional, PN. Datuk Sri Dr. Ahmad Samsuri Mokhtar mengalahkan calon barisan Nasional Pakatan Harapan, BNPH, dalam pilihan raya kecil, PRK, kemaman baru-baru ini. Sikap budiman sedemikian amat dialu-alukan dan boleh menyumbang kepada pemupukan budaya politik lebih matang dan sejahtera yang positif untuk negara. Ia sememangnya menjadi pegangan PAS sejak sekian lama. Namun persoalan yang cuba dibangkitkan oleh beliau terutamanya mengenai kedudukan Abdul Hadi sebagai presiden PAS dan kemungkinan Ahmad Samsuri menggantikannya bagi membolehkan PAS menjadi sebuah parti yang bersifat lebih moderat dan terbuka dan menolak ucapan kebencian, penipuan, fitnah dan berita palsu adalah tersasar, malah tidak mempunyai merit sama sekali, katanya dalam kenyataan. Semalam, Kit Siang dilaporkan berkata Kesediaan Abdul Hadi melepaskan jawatan sebagai presiden PAS untuk memberi laluan kepada Ahmad Samsuri susulan kemenangan besarnya dalam PRK Kemaman sedang ditunggu-tunggu. Katanya, jika Ahmad Samsuri mengambil alih PAS, ia akan menjadi sebuah parti yang bersifat lebih moderat dan terbuka. Mengulas lanjut, Takiuddin berkata, "Ketika ini PAS bukan saja tidak mempunyai masalah dengan kepemimpinan Abdul Hadi, malah kedudukannya sebagai presiden parti tidak pernah dicabar." kecuali sekali. Katanya, Abdul Hadi terus mendapat sokongan penuh daripada ahli serta perwakilan di setiap kali muktamar tahunan PAS. Pencapaian PAS bawah kepemimpinan Tan Sri Abdul Hadi adalah yang terbaik jika dibandingkan dengan era sebelumnya. PAS kini menjadi parti tunggal terbesar dengan kerusi terbanyak di Parlimen, menguasai pentadbiran empat negeri dan mempunyai wakil di semua Dewan Undangan Negeri di Semenanjung, tegasnya. Takiuddin yang juga ketua WIP Perikatan Nasional, PN, berkata, Kit Siang sepatutnya lebih bimbangkan kedudukan kepemimpinan AMNO yang turut terpadat dengan kes-kes jenayah besar yang pernah ditentang DAP sendiri tidak lama dulu. Sudah pastilah DAP tidak boleh berlepas tangan, terus berdiam diri atau mendakwa tidak terbabit dengan perkembangan yang berlaku berkait keadaan dan persengkongkolan itu. Sebagai ahli politik veteran, tentulah Kit Siang tidak terlepas pandang bahawa dalam PRK Kemaman, BNPH kehilangan kira-kira 20,000 undi yang dimenangi mereka pada pilihan raya umum ke-15, PRU-15, lalu. Trend ini sangat jelas dalam semua PRK yang diadakan selepas PRU-15, baik di Terengganu, Johor mahupun Pahang, katanya. Justeru, katanya lebih bermanfaat jika Kit siang memberi tumpuan kepada masalah dalaman PHBN sendiri serta isu kehilangan sokongan dan populariti yang dialami oleh Putrajaya. Jangan terus bermain politik picisan, hipokrit, hiperbole dan spekulatif yang tidak akan membantu mewujudkan masyarakat serta negara yang lebih baik, jujur dan demokratik, katanya. Dalam perkembangan yang sama, Takiudin berkata, Kit Siam bukanlah orang paling layak untuk bercakap mengenai kesederhanaan dan sikap terbuka jika melihat kepada sejarah perjalanan politiknya. Ini dapat dilihat sejarah beliau sebagai seorang ahli politik mahupun pada kedudukan semasa kini sebagai penasihat sebuah parti yang masih sangat tebal dengan retorik perkauman dan chauvinisme. Pas percaya jika Kit Siam berasa berhak untuk menimbulkan persoalan mengenai perubahan kepemimpinan parti-parti selain DAP maka lebih tepat dan berfaedah jika beliau menasihati parti sekutunya dalam kerajaan, khasnya UMNO yang jelas semakin kehilangan sokongan dalam kalangan ahlinya sendiri, apatah lagi orang awam, katanya.